بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد <سان> <تصفيق> <سان> <تصفيق> وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد الحمد لله سم سمو عن جد كان رسالة بنو kepada Allah Subhanahu wa taala Allah dialah Tuhan kita dialah Tuhan semesta alam dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan Selawat dan salam kata junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang ummi tetapi telah menunjukkan kepada manusia jalan yang berguna yang membawa mereka berjaya dunia dan akhirat muslimin dan muslimat yang berbahagia hari ini hari jumaat kita meneruskan lagi bicara kita dalam tadabur Al-Quran. Pada pagi ini kita sampai kepada ayat yang ke-20. Dari surah Az-Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. A'udhu billahi minas rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lakinil ladhina attaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'dallah la yukhlifullahu al-mi'ad sadaqallahu al-azim maksudnya tetapi sebaliknya orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka yakni dengan mengerjakan suruhan dan menjauhi larangannya dibina untuk mereka di dalam syurga mahligai mahligai yang tinggi bertingkat-tingkat yang mengalir di bawahnya beberapa sungai demikianlah janji yang ditetapkan Allah Allah tidak sekali-kali akan mengubah janji-janjinya. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Pada ayat yang ke-20 ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan pula kepada kita apakah balasan yang akan dia berikan kepada orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka. Lakinil ladzina taqaw rabbahum. Orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Dalam erti kata, orang-orang yang takutkan Allah. Dalam erti kata yang lain, orang-orang yang mengutamakan Allah dalam segala-galanya di dalam kehidupannya. Dalam erti kata yang lain, bertakwa itu Memastikan segala gerak-gerinya, tindak tanduknya, cakap-cakapnya. Semuanya berada di bawah keredaan Allah dan kesukaan Allah. Ataupun dalam erti kata yang lain bertakwa artinya. Memastikan setiap apa juga kata-kata dan tindakannya. Akan memberikan keuntungan kepada dirinya di akhirat. Bila seseorang itu ada sifat takwa seperti ini maka dalam ayat ini Allah menjelaskan janjinya yang hebat. Apa janjinya? Lahum <tuk> ghurafum min fawqiha <kesihak> ghurafun mabniyatun tajri min tahtihal <kesihak> anhar. Dibina untuk orang ini dalam syurga nanti ghurafun mahligai mahligai Ghurafun ialah kata jamak daripada ghurfah. Ghurfah satu bilik, ghurafun bilik-bilik. Ghurfah satu mahligai, ghurafun beberapa mahligai. Artinya, seorang yang bertakwa kepada Allah dalam erti kata yang kita sebutkan tadi, Allah bina untuknya mahligai-mahligai di dalam syurga. Bagaimana sifatnya? Mabniyatun bertingkat-tingkat. Udahlah banyak maligai dibina untuknya. Maligai itu pula bertingkat-tingkat. Apa lagi sifatnya? Tajri min tatihal anhar. Yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Satu gambaran indah dan besarnya. Satu gambaran agamnya satu gambaran hebatnya maliga yang Allah Ta'ala bina untuk orang ini di dalam syurga. Sebenarnya tuan-tuan, di akhirat nanti kalau dapat masuk syurga itu pun sudah terasa hebat. Sebab apa? sebab di akhirat kalau tak masuk syurga akan tercampak dalam api neraka. Kalau tercampak dalam api neraka, hanya sedikit saja bakaran api neraka akan menyebabkan manusia itu akan tersiksa. tidak tertahan dengan sakitnya. Tiba-tiba orang itu dimasukkan ke dalam syurga. Boleh masuk dalam syurga itu pun, itu pun dah nikmat yang besar. Walaupun masuk syurga yang bawah, walaupun masuk syurga tanpa apa-apa mahligai dibuat untuk orang itu, yang penting akhirat nanti masuk surga. Tetapi dalam ayat ini Allah menerangkan orang yang bertakwa bukan saja ke surga tempatnya, tetapi Allah sediakan di dalam surga mahligai mahligai hebat untuk dirinya, sebagai memuliakan dia, sebagai mem memuliakan dia di atas segala kesusahan penat jerih usha mujahadah yang telah ia lakukan di dunia dulu semata-mata nak taat kepada perintah Allah berapa ramai orang-orang yang mengalir air matanya kerana nak taat perintah Allah berapa ramai orang-orang yang tersedu-sedan pedih hatinya semata-mata nak taat perintah Allah berapa ramai orang yang memberi darahnya Berapa ramai orang yang memberikan darahnya semata-mata untuk taat kepada perintah Allah. Apakah Allah Ta'ala itu lalai daripada memberikan penghargaan kepada orang begini? Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman. Afana ja'alul muslimin akal mujrimin. Apakah di akhirat nanti kami akan membalas orang mukmin itu sama dengan orang yang kafir? Jawapannya tidak. Allah itu Tuhan yang maha pengasih. Lagi maha adil. Allah tahu. Orang yang taat kepada perintahnya memberikan satu mujahadah. Sanggup bersusah payah. Sanggup berpenat jerih. Semata-mata untuk taat kepada perintahnya. Kerana itu balasan yang diberikan kepada orang ini. Mestilah balasan yang setimpal di atas kesusahan yang dialaminya. Itulah keadilan Allah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Bercakap tentang perkara ini. Marilah kita melihat. Bagaimanakah sifat bilik tadi sudah pun kita tahu. Namun begitu bagaimana kita nak masuk ke dalam bilik ini. Apakah amalan khususiah untuk kita dapat mahligai-mahligai hebat di surga ini. Dalam satu hadis yang lain. Nabi telah membongkarkan kepada kita jalan yang boleh menyampaikan kita ke surga tersebut. Mari kita dengar hadis ini. Nabi SAW telah bersabda. Inna fil jannati hurafan. Dalam surga itu ada mahligai-mahligai. Ini kata Nabi dalam hadis dia. Turazuhu ruha min butuniha wa butuniha min zuhuriha. Dapat dilihat bahagian dalamnya daripada luar dan dapat dilihat luarnya daripada dalam. Artinya mahligai ini mahligai yang yang indah. Maliga yang transparan. Maliga yang cantik. Fa Arabi berkata seorang lelaki badui bertanya kepada Nabi Liman hiya, ya Rasulullah? Untuk siapa ya Rasulullah maliga yang indah itu yang pemandangan dalamnya dapat dilihat dari luar dan bila masuk ke dalam dapat melihat pemandangan di luar? Untuk siapakah maliga itu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah mengatakan liman atabal kalam. Yang pertama sekali, bagi orang yang memaniskan percakapannya. Bagi orang yang berakhlak mulia ketika bercakap. Bagi orang yang menjaga persoalan halal dan haram apabila dia bercakap. Bagi orang yang memastikan tidak ada hati yang tersinggung bila dia bercakap orang yang menjaga lidahnya. Inilah orang yang akan memiliki mahligai-maligai indah itu di akhirat. Karena itu tuan-tuan, jaga pertuturan kita. Jaga lidah kita. Jangan sebarangan kita menuturkan kata-kata. Karena silap-silap kita berkata, kita melukakan jutaan hati manusia. Silap-silap kita berkata-kata, kita melakukan perbuatan syirik yang boleh menjahanamkan akidah. Silap-silap kita berkata-kata boleh menyebabkan berlaku peperangan di kalangan manusia. Kerana itu orang mukmin akan berfikir terlebih dahulu sebelum dia berkata-kata. Jangan mengumpat, jangan mengeji. Jangan mencerca Jangan bercakap dengan perkataan-perkataan yang busuk dan jelek. Jangan bercakap perkara-perkara yang menyebabkan manusia akan menangis kesedihan. Berkecil hati di atas kata-kata kita. Kita akan hilang mahligai itu di akhirat. Yang pertama kata Nabi apa dia? Liman atabal kalam. Orang yang memaniskan percakapannya. Yang kedua kata Nabi Wa ata'amat ta'am Orang yang suka memberi makan kepada orang lain Artinya dia pemurah Artinya dia ni suka bantu orang Suka buat jamuan bagi orang makan Tahu ada orang susah dihantarnya makanan Tahu ada orang tak makan dimasakkan lalu diberikan makan Artinya dia seorang yang pemurah saya mengucapkan terima kasih kepada ramai penyumbang-penyumbang makanan ke sekolah tahfiz saya. Ada yang datang tiba-tiba panggil beri ayam tujuh ekor, lapan ekor. Ada yang datang hantar minyak masak. Ada yang hantar datang menghantar telur-telur. Ada yang datang menghantar saya sayuran. Alhamdulillah, terima kasih. Segala apa yang anda lakukan membantu kami di sekolah tahfiz memberi makan anak-anak ini. Allah tidak akan lalai di dalam memberikan sumbangan semula. Untuk kamu bilik-bilik maliga-maliga yang indah di akhirat. Kalau duit yang ada kita makan untuk diri kita, dia akan jadi milik tandas pada pagi besok. Tapi kalau kita dengan uang yang ada, kita beri orang lain makan. Terutamanya orang miskin, orang susah. Allah bagi mahligai di akhirat nanti. Yang ketiga, Orang yang akan merasai memiliki maliga itu wasallabilaili wan nasuniam. Orang yang bangun sembayang di malam hari dalam keadaan manusia yang lain sedang nyenyak tidur. Artinya orang ini bermujahadah. Tidur itu sesuatu yang penting tetapi kerana dia mengagungkan Allah, dia sentiasa mencari ketika dan masa yang sunyi sepi untuk dia berbual mesra dengan Allah di malam hari, di malam yang gelap gulita. Keindahan sujud sudah dapat dirasainya. Keindahan rukuk bermunajat kepada Allah sudah menjadi darah dagingnya. Inilah orang yang akan mendiami mahlikai tersebut. Tiga sifat ini tuan-tuan Mari sama-sama kita cuba untuk mendapatkannya. Mudah-mudahan mahligai yang dijanjikan oleh Allah dan Rasul ini akan dapat sama-sama kita miliki. Dan Tuhan yang dikasih sekalian. Dalam ayat yang kita baca ini, Allah subhanahu mengatakan, Wa'adullah, itulah janji Allah. Ini janji Allah kepada kita. Allah tidak sukar untuk menunaikan janjinya. Kerana dia Tuhan yang maha agung lagi maha kaya. Andai kata seluruh penduduk dunia ini Allah tunaikan janjinya. Katakanlah Allah Ta'ala berjanji. Sekali kamu semayang aku bagi tiga tempayan emas. Katakanlah seluruh penduduk dunia ini semayang. Allah berikan tiap-tiap seorang tiga tempayan emas. Kalau dia beri kepada semua manusia ini, sedikit pun tidak mengurangkan kekayaan Allah. Kalau dia berikan pemberiannya kepada semua manusia ini, dengan tiga tempayan emas, ia hanyalah seperti kita mencelupkan jari kita di dalam laut. Kita angkat jari kita. Air yang ada di ujung jari kita tadi itu, itulah ibarat kalau dia berikan setiap manusia itu tiga tempayan emas. Adapun air laut yang berbaki depan kita, Itulah kekayaan Allah yang masih berbagi. Itulah kayanya Allah. Kerana itu mengapa kita perlu bergantung kepada manusia yang tak berapa kaya. <kosik> Allah subhanahu wa ta'ala maha kaya. Padanya lah tempat kita bergantung. La yukhlifullahul mi'at. Allah menegaskan lagi. Sekali aku berjanji tak mungkin aku akan mengingkari janji itu. Karena mengingkari janji ialah sifat orang yang lemah. Mengingkari janji ialah sifat orang yang miskin. Mengingkari janji sifat orang yang tidak amanah. Aku Tuhan yang maha kaya. Aku Tuhan yang maha perkasa. Segala-galanya terletak di dalam genggaman tangan aku. Mengapa perlu aku memukiri janji? Ini memberikan satu keyakinan yang mendalam dalam diri kita untuk terus mematuhi perintah Allah. Karena Allah ini tidak pernah tidur dan tidak pernah leka daripada memberikan penilaian terhadap amalan-amalan yang kita lakukan. Dan di akhirat, kita akan diberikan ganjarannya. Tuan, tuan hari ini hari Jumaat. Hari kebiasaannya saya membuka ruang kepada tuan-tuan. Untuk menambahkan amal bakti dengan menyumbangkan sedikit rezeki yang diberikan oleh Allah kepada tuan-tuan kepada madrasah dan mahad kami. Sesungguhnya segala bantuan yang telah tuan-tuan beri saya iringi dengan doa semoga Allah berkati lagi rezeki tuan-tuan. Dan pada hari ini segala infak yang tuan-tuan beri itu akan kami gunakan keseruhannya untuk membeli makanan-makanan, minuman-minuman untuk anak-anak tahfiz di tempat kami ini. Jadi sama-sama kita menyumbang hari ini. Semoga Allah balas sumbangan tentuan itu dengan syurga dan maliga-maliga di akhirat nanti. Saya dalam perjalanan menuju ke denai alam untuk menyampaikan kuliah doa kepada anak-anak murid di sana. Doakan perjalanan ini selamat sampai dan selamat pulang. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.